Okay, untuk video kali ni Kakros nak share dengan korang 3 style tudung. So, jom kita mula sekarang. Okay, untuk cara yang pertama, kita ambil di ujung dan sebelah lagi panjang. Okay, panjang. So, kita akan kan. So, kita ambil pin, kita pinkan dia. Okay, dah siap. So, kita ambil yang panjang ni, kita akan pergi ke belakang dan macam ni. Okay. Dan bawa ke sini, depends lah kita nak ke tepi ni nak rambut mana. And then kalau nak lebih tahu supaya dia tak macam panjang sangat ke sebelah sini kan, so dia tak akan macam ni, kita akan macam bagi sama antara ujung ni dengan yang ujung ni. So kita akan bagi sama. Kita bawa ke daripada sini kan, kita bawakan dia ke sebelah sini. Okay, nampak sebelah sini kita akan letakkan yang atas ni, yang atas ni kita akan letak kat sini. So kita ambil satu pin. Kak Ros lebih suka pin yang besar macam ni, so Kak Ros akan pin. Okay, dah siap. Okay. So kita betulkan dia. Cara yang sebelah pendek tu dia tak ada sangat tu, dia ada kat belakang. And then kita, kalau betul Kak Ros yang macam dia betulkan kan, lepas tu yang sebelah sini kita masukkan dia dan kita betulkan dia. Dan kita ambil satu pin yang besar sikit. Yang sebelah sini tak, maaf, yang biasa je, sebab dia macam pelindung kan. So kita ambil yang kecil je. Okay, kita pin. Pastikan pin ni dekat baju supaya tak bergerak-gerak. So ambil yang pin besar sikit, kita dah betulkan dia, lipat ke sini dan kita pinkan dia, make sure kena dekat baju juga. And then tengok kat sini, kalau yang ni pun tak dekat, dia akan jatuh melebeh. So kalau tak nak, make sure dia betul-betul dekat lah. First layer, second layer, sampai ke baju. Okay. Okay, style yang kedua, kita dah buka balik and then kita bawakan dia ke belakang. Okay, make sure dekat belakang pin tu jangan terlalu longgar ataupun jangan terlalu ketat, sebabnya kalau terlalu ketat dia buat tidak tak selesa. Kalau terlalu longgar dia akan bergerak-gerak dan juga tak selesa. So kita pinkan dia kat belakang. Ambil pin yang biasa pun boleh, yang selalu pin dekat leher kan, ke depan. So kita sekarang ni kita ke belakang, dia akan jadi macam ni. So kita ambil yang sebelah panjang ni. Okay, yang pendek ni dah kita letak dia macam tu. So yang belah panjang ni kita akan kita tarik dia dan kita pinkan kat sebelah dia. Kita ambil pin yang kecil saja. Yang ni tak nampak apa. So beli pin yang kecil. So kita akan pinkan dia di, make sure kena dekat atas dulu supaya dia tak jatuh. Kita letak sini. Okay. So kat sini. So dekat sini bawa dia ke atas. Bawa ke atas dan kita pinkan lagi ke atas. Kita pinkan lagi kat sini. Okay, kalau nak jimat pin, boleh buka balik pin yang dalam ni dan pinkan sekali. So Kak Ros akan buka dan kita letak yang atas tu dan kita pinkan sekali ketiga-tiganya. Kenapa ketiga-tiganya? Satu layer, second layer dan yang bawah sekali 3 layer. Third layer. Okay. So dah siap. So kita macam biasa, kita betul-betulkan dia dan kita pin. Untuk siapa yang nak pin, tak nak pin pun boleh. So ya. Okay, untuk yang ketiga sama, kita akan pin dekat belakang dan kita pin dekat sebelah sini. Yang panjang ni lah, sebab yang pendek tak ada function. So kita akan pinkan bersama-sama yang first layer dengan second layer. Kita akan tarikkan dia, jangan bagi nampak supaya dia lebih kemas dan cantik. So pinkan dia. Okay, dah kan? So kita akan bawakan dia ke sebelah sini atas. Tapi dia lain sikit sebab tadi atas dia ke belakang kan. So yang ni kita akan ke depan. Okay, ke depan. So kat sini kita akan lipatkan dia.
So make sure kita kena kat depan lah. Okay. So nak make sure dia cantik, ambil satu peniti, kita pin supaya dia tak bergerak-gerak. Pin ni yang tak ada mata tak apa, supaya dia tak nampak banyak sangat apa orang kata, jarum dekat tepi kepala. So dah bawa ke sini. Kita boleh sama ada kita biarkan je, tapi takut kalau angin tiup ke apa, jadi kita akan pinkan dia dekat sini. Kita tengoklah keselesaan kita. So, kita boleh pin dekat sini macam ni ke, ataupun macam ni. Okay. Yang ni Kakros akan ambil yang peniti besar, dia akan ada jarum, ada kepala. So kita pinkan dan siap. Okay. Okay, itu sahaja untuk video kali ini. 3 style yang Kakros buat untuk satu jenis tudung saja. So korang boleh pilih lah tudung mana yang korang nak, cara mana yang korang nak. Dan insyaAllah Kakros akan share lebih banyak lagi tutorial tudung dengan korang. Okay, jumpa lagi insyaAllah. Bye!